dalam menghadapi pengalaman ini, kadang-kadang kita menjadi bangsa. Kita menerima hakikat perlunya perpaduan dengan rakyat. PAH menyertai kerajaan campuran tahun 70 selepas 13 Mei. Bahkan berlakunya 13 Mei itu, jangan lupa sejarahnya. Saya sebut dari Kuayu dalam perjumpaan malam itu. Pada masa berlaku 13 Mei berlaku di Kuala Lumpur, berlaku di Pulau Pinang, berlaku di Selangor, berlaku di Sembilan, berlaku di negeri yang UMNO perintah. 13 Mei tak berlaku di Kelantan, tak berlaku di Terengganu, tak berlaku di Kedah, dan yang kita berkata. Bahkan Datuk Asri mengharapkan pemuda-pemuda PAH mengawal keselamatan pemuda Cina di Kota Baru, mengawal pemuda di perkampungan mereka. Ini menunjukkan kita tidak terlibat dengan 13 Mei. Bila sudah berlaku huru-hara, Tun Razak mengajak kita menyertai kaitan campuran. Kita masuk kaitan campuran dengan syarat-syarat yang mereka terima syarat, kita masukkan. Bila Tun Razak sudah meninggal, naik orang lain, berlaku hal-hal yang lain. Itu pengharapan kita. Di mana isu unity government, kerajaan perpaduan ini, saya cetuskan di zaman Tun Abdullah Berbi, masih beliau jadi Perdana Menteri. Apabila beliau menunjukkan respon yang baik untuk membuat perubahan terhadap sistem kehakiman, membuat perubahan SPR, membuat perubahan terhadap polisi media. Kita semua tahu media di negeri tempat kita tak sebebas. Di sini, bila pilihan raya, mereka saja yang boleh bercakap dalam TV. Kita tak boleh bercakap, tak boleh jawab. Kadang-kadang gambar saya keluar dalam TV, mulut saya bergerak, suara tak ada. Macam mana kita nak jawab? Dia boleh jawab, ini tidak demokratik. Ini berlaku. Kalau Tun Dahlah Badawi nak ubah media ni, kebebas demokrasi media, demokrasi ekonomi, demokrasi pendidikan, demokrasi, umpamanya pertolongan diutamakan Bumi Putera. Kita tidak menafi dasar ekonomi baru untuk menolong Bumi Putera. Dalam masa yang sama, kaum yang lain, India di estate, China di kampung baru, zaman darurat dipindah kampung baru, tak ada milik tanah, sudah puluh-puluh tahun. Jangan diabaikan. Penduduk pribumi di Malaysia Timur diabaikan. Ini tak betul. Bahkan Bumi Putera ini pun tak dilaksanakan dengan betul. Orang-orang yang menyokong dia saya dapat bantuan. Kalau tak sokong dia, sama-sama tak dapat bantuan. Ini tidak adil. Pembetulan perlu dibuat. Sekiranya Tun Dahlah Badawi masa itu nak buat perubahan, nak buat perubahan ini, maka saya lontarkan idea unity government di masa itu, zaman Tun Dahlah Badawi. Apabila usaha untuk undi tak percaya di Parlimen gagal 16 September, saya tak lupa, nak buat usul tak percaya, gagal. Kerana apa gagal? Kita tahu wakil-wakil rakyat UMNO, KKBN ni semua ada masalah, semua ada file. Ada file dekat BPR. Dia tak berani nak buat ni, tak percaya. Dengan sebab itu, dia buat suatu perubahan, yang itulah pemerintahan bersama. Bila ini gagal, maka saya bentangkan unity government pada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau kata semua berjalan. Saya jumpa Tun Dahlah Badawi. Dia nak ajak PAH dengan UMNO saja. Dia kata tak boleh, itu bukan unity. Kalau PAH dengan UMNO itu bukan unity. Itu tak betul, kita berlawan lagi. Unity government ni semua parti dalam kerajaan. PAH dalam kerajaan, DAP dalam kerajaan, PKR dalam kerajaan, UMNO dalam kerajaan, sama-sama ada kuasa. Sama-sama ada hak dalam membuat kehakiman. Sama-sama ada hak dalam media, sama-sama ada hak. Macam Indonesia, selepas Soeharto dibuat unity government, Parti Golkar kecundang bila sudah ada bebas. Macam di Britain selepas Perang Dunia yang kedua, tak silap saya, ke Ireland pun ada unity government. Di Afrika Selatan, Mandela telah berjaya mengatasi apartheid dengan unity government. Untuk memecahkan kebuntuan ini, saya cadai unity government. Pada awalnya, dan mantan Menteri Dahlah Badawi, dia bersetuju. Lepas tu bila sampai masa, dia takut-takut. Dia letak jawatan dulu. Oleh kerana itu, yang government ni masa Datuk Dahlah Badawi, masa Najib ni tak relevan. Tak relevan. Betul lah saya betul. Tak relevan lagi masa Najib ni. Tak relevan. Kerana beliau tidak menunjukkan sikap nak buat perubahan. Macam mana perubahan terhadap kehakiman, perubahan terhadap SPR, perubahan terhadap Suruhanjaya Rasuah.
Ini tidak berlaku dengan cara yang sebenar. Dengan sebab itu tidak timbul, ia menjadi satu catatan sejarah sahaja. Cuma akhbar sengaja menggembur-gemburkan kalau saudara-saudara baca media ni diambang pemilihan PAS. Mereka nak gunakan isu ini untuk laga-lagakan sama-sama PAS. Alhamdulillah, kita berjaya mengadakan muktamar dengan selamat. Walaupun mereka kata kita kecoh, kita bising, kita tak berkelahi. Kita tak berkelahi. Kita bising-bising mesyuarat ni tak berkelahi. Rumah tangga kita selesai. Dia tak tahu dalaman kita baik. Dia lalu tepi rumah, dia dengar kita bising-bising. Dia ingat kita bergaduh. Kita tak bergaduh, kita termalih kursi meja saja. Nak ubah Prabowo, itu saja. Bukan berkelahi. Dia ingat kita berkelahi. Itu tak tahu. Sekali dah tenang habis. Mereka yang tak dipilih, saya pilih balik. Datuk Ustaz dipilih balik, Mak Sabu dipilih balik. Semua dipilih balik. Kalau UMNO dia di atas, yang kalah tu dicantat. Tak lantik. Ini beza kita. Dengan sebab itu, isu ini tiga government ni, keadaan perpaduan ni tak timbul, tak berbangkit. Kerana itu zaman Tun Dahlan Badawi, dan masalah bergabung dengan UMNO tak timbul. Kerana bergabung dengan UMNO yang ada masalah, yang ada rasuah dalaman dia, memerintah kerajaan yang rasuah. UMNO pun politik wang. Orang Melayu kata macam pikul biawak hidup. Pikul biawak hidup ni, kita tahu lah kalau biawak tu hidup, kita pikul dia. Habis belakang kita ni, tak ada pasal-pasal kita cari. Nak pikul lah UMNO, biar dia pikul sendiri lah. Dengan sebab itu tak timbul nak bergabung dengan UMNO, tak timbul masalah kerajaan perpaduan yang digembar-gemburkan itu, tak timbul lagi. Sekian.